Assalamualaikum. Tengah trading ke tu? Ni saya tengah jalan-jalan. Arkitek pun banyak dah settle. Armanda pun dah jalan. So tengok macam mana lah. Dan kita tengok keadaan, dan kita pergi jalan lah. Bukannya nak berjalan, nak cari strap, pergi Jasco kejap. Saya tak kerti buat apa dah ni. Kan, CPO buka membosan kan. So jalan lah ceritanya. Saham ni senang cerita lah. Kalau korang beli pun, fokus buat pada mingguan. Kaji mingguan. Kalau nak short term, buat mula dengan daily chart, weekly chart. Lepas tu kita fokus pada chart 60 minit, 3 minit, mana suka kita lah. Lepas tu jangan jam lah. Tengok sektor dan cun, follow stock tu. Janganlah beli Isnin tak gerak, Rabu tak, rasa Rabu tak gerak, kami dah menggeletik nak jual. Lepas tu tengok saham lain jalan kan. So maintain lah, maintain, fokus. So dengan sapi eh, saya pakai sapi dah. Yang real trade dah masuk bulan kedua ni. 8 out of 8. Okay, kita sama video ni. Nak masuk Jasco dia. Assalamualaikum.